Hey guys, Assalamualaikum. So for those of you yang suka sangat dengan floral prints, Tahirah nak tunjukkan kepada semua macam mana nak gayakan baju printed. Baju printed ni can get a bit overwhelming sometimes. I know, susah nak gayakan kan? Jadi Tahirah kat sini nak tunjukkan korang macam mana nak gayakan floral prints. Untuk to tone it down or to make it look subtle a bit, kita gayakan dengan colour-colour yang solid ataupun baju and seluar yang polos. So apa yang Tahirah pakai pada kali ini, since macam cardigan, so I gayakan dengan baju yang polos and seluar yang polos. Nampak cantik, simple tapi tetap elegan. Okay, the second look ni it's called co-orgs. The safest way untuk pakai baju print ni adalah pakai baju dengan seluar ataupun skirt dengan design atau print yang sama. Senang sangat-sangat. In that way, korang dah dapat macam pakai suit atau pakai dress. So, bolehlah korang cuba. Alright, untuk look yang ketiga ni is a bit tricky. Macam mana kita nak gayakan print on print? Susah kan? I pun rasa susah. Tapi sekarang dah ada tips yang menyenangkan, which is korang boleh matchkan different print, same colour, ataupun different colour, same print. Macam yang Tahirah pakai ni ha. So, jangan lupa untuk try. Thank you guys for watching today's video. I hope sedikit sebanyak tips yang I beri kepada you guys dapat memberikan inspirasi. Yang penting, kena confident tau. And also, if you guys like what I'm wearing or apa-apalah baju yang korang nampak dalam video ni, you guys boleh shop dekat poplook.com ataupun dekat store kita yang berdekatan. Jangan lupa untuk like, comment and subscribe. Bye! See you again!